So ni lah yang aku cakap, clear meleleh tu. Ni kawan aku sembur. Tak pandai kat sembur. Drug, let me feed your addiction. Feed your addiction. Hai guys, Assalamualaikum dan selamat malam. So hari ni aku nak tunjuk cara nak buang clear meleleh. Subscribe dulu guys. Subscribe, like, share dan komen. First subscribe dulu. Subscribe dan jangan lupa tekan loceng. So ni motor yang aku buat video, yang biru peksi. Dan ni barang yang aku nak buat. So ni lah yang aku cakap, clear meleleh tu. Ni kawan aku sembur. Tak pandai kat sembur. Yang lain okey je. Dia tak ada sini. Yang lain semacun. Dia balik Singapura. Yang ni dengan Cara. Karya Ni mutu ada belajar. Ni ada sikit. Karya mutu belajar. Ni lah kelebihan guna clear 2K. Sebab kalau meleleh macam ni, kita buang, kita gosok dengan kertas basih, bagi hilang ni, polish, dia naik kilat balik. So nanti aku tunjuk cara. Bodoh. Dan ni body yang aku sembur clear tu. Dah nak pasang dah. Nice stroke. Oh tu ni mudah anda. Cantik body tak ada meleleh. Yang ni lah sembur meleleh tu. So jom buat kerja. Jom guys. Tahu dia buat kisah apa. Stay tune. Hai guys. Mana kau sih? Tu salleh. Tutup dah. Masuk je ke? Ni dah ambil. Hidup So disebabkan tak ada disebabkan tak ada kertas basih 1000, aku gunalah yang 800 punya. So nak gosok tu korang kena guna ayak. Sebab kita nak buang clear ni, bukan nak buang cat. Nak buang clear bagi hilang meleleh. Dia kalau Mak Salleh cakap benda ni eyefish. Ni. Ni. Dan ni lah kelebihan guna clear 2K. Kita boleh kilatkan balik. So jom menggosok guys. Menggosok sampai keluar air. Gosok, jangan tak gosok. Stay tune guys. Okay, sebelum tu jangan lupa subscribe channel aku, tekan loceng dan like, push the like button. Dan korang support aku untuk aku lebih semangat buat video lain, video yang baru-baru, yang baru-baru dah, yang latest.
So terus support aku, bagi aku semangat nak buat video lebih banyak. So dah siap cutting. Cutting guna air, okay? So lepas cutting korang guna ni. Dah buruk lah. Guna cutting compound. Benda ni kena guna air juga sikit. Lepas tu gosok dengan kain yang bersih. So jom aku tunjukkan. So ni nak masuk polish. Macam okey. Betul nak kamu? Macam mana boleh berlaku? Patut mungkin pakai blok mana tinggal. Ayo. Oh, aku jangan ambil belok itu. Kamu tak ada rumah, jangan ambil dengan kamu. Belok ke apa? Blok nombor 3. Itu. Ada lah kat Pakai atas mana tinggal. Lepas tu okey je. Aku pakai belok mana nanti? Aduh hari. Datang aku siap muka. Melayu pun dah lupa ni. Masalah mung tu lupa. Hari Ada tu pakai blok mana tinggal benda. So ni guys, so ni part yang dah polish. Ni part yang dah polish. Dan ni belum polish lagi. So korang akan nampak sini tak ada flash kan? Nah sini ada. Ni. Tak ada flash. Ada flash. Ada flash. Ada flash. Ada flash. Ada flash. Okay. So jom sambung.
2,000 years later. So dah siap. Dah siap. So lepas guna benda ni, sebaiknya guna yang polish wax tu untuk naikkan kilat lagi. Tapi dalam video ni aku tak guna sebab kawan aku pinjam benda tu, tak hantar lagi. So tu saja daripada aku. Dan thank you guys for your support. Dan jangan lupa subscribe channel aku, tekan button share, like dan lain-lain lagi. So thank you guys. Jangan lupa subscribe.